bagi meriah sikit. Khatam. Kan je lah esok dengan untuk tu. Ya. Banyak terlepas tu. Tak apa, terlepas tak apa. Tapi penutup ni biar ada semua lah. Masuk juzuk amal saya. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadullaha ta'ala wa nashkuruh wa nusalli ala nabiyyina Muhammadun wa aluh. Kita baca surah Al-Anbiya ayat 83 sehingga 85. Lagu Bayyati. Tapi malam ni kita agak ringkas Bayyati kita. Sebab saya belum boleh. Hari tu dah boleh tapi batuk balik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم وأيوب إذ نادى ربه أني مسني أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين Saya ulang balik. Wa ayyub idna da rabbahu anni mastani yawur. Anni مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا. Itu Bayyati Husaini. Yang pertama tadi Bayyati Asli, Wa Ayyuba Bayyati Asli, Anni Masan Yadur Bayyati Khayyam,
Astajabna lahu bayati syuri wa atainahu, kita masuk bayati husaini. Wa atainahu ahlan wa mithlahum ma'am rahmatan min indina. Itu bayati husaini. Kemudian bayati ala as-saba. Bayati ala as-saba. Wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil'abidin. Bayati ala as-saba. Wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil'abidin. Ayati ala as-saba. Kemudian jawab Husain. Wa Ismail wa Idris wa Dzalkifli kullum min as-sabirin. Wa Ismail wa Idris wa Dzalkifli kullum min as-sabirin. Kemudian bayat jawab Ash-Shukry. Wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin. Wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin. Itu jawab Ash-Shukry. Okay, kita baca dua tiga harakat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأيوب إذ نادى ربه أني مسني أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به. شيخ فيصل تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. There's an echo. I can hear myself. Yeah. Oh. Okay. Okay. Yeah. Yeah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ Aja sehari sila. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسْدُورٌ Cek lagi, suara lagi kan? Suara jadi lagi, macam semula. Lain tu. Apa baca-baca? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini apa? Boleh, silakan. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massaniyadur anni massaniyadur أني مسني الضر وأنت مين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر فاستجبنا له فكشفنا ما فاستجبنا له
فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ. Zamzu, silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. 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 ايوه Mas Almah sila. Buka kamera berada. Mas Almah. Buka kamera, buka suara. Silakan Mas Almah. Tadi ada Mas Almah. Ah, Puan Siti sila, Puan Siti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من فكشفنا ما به فكشفنا ما به من ضر فكشفنا ما به من ضر فكشفنا ما به من ضر Itu. Puan Salmah, sila. Puan Salmah. Apa Puan Salmah hilang muka ni? Hilang gambar dia. Kamera, suara pun tutup. Ustazah ni. Ustazah ni Ainun. Ahlan. Silakan. Boleh dengar tak? Okey. Tak ada mic. Ya. Yeah. Tak ada mic. Okey. Tak ada ke apa? Boleh dengar. Boleh, boleh, tak apa, boleh, boleh, tak, tak apa, boleh. Dekat sikitlah. Dekat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masa ngaji dengan Abah dulu ke? No, oh ya, ngaji dengan Abah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu dia kata bunyi Melayu. Bismillahirrahmanirrahim. Bunyi Melayu dia kata. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ujung tu. Matah dia kata. Ah, matah dia tu. Bismillahirrahmanirrahim. Orang Arab tak buat gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Gitu. Tak apalah, tak apa. Tak apalah. Inilah saja bagus tu. Kalau Abah ni tak ada sakit. Bismillahirrahmanirrahim. Tak apa pahala kita. Bismillahirrahmanirrahim. Straight tak apa. Straight kita. Lebih baik. Tak bunyi Melayu sangat. Wa ayyubayna darabbahu anni mastaniyahu. Dia straight gitu. Wa ayyubayna Tak tu lagi. Iznada tak ada panah lagi. Dia kena kemar dulu. Wa id rabbahu tu ada mak di situ ke? Ada mak tak ma'asma ma jaiz tu. Guna mak tu buat tersalalik. Wa ayyubaynada rabbahu. Dia susung belakang kau ni. Wa ayyuba idnada rabbahu. Tak salah hati. Itu glosor lagi. Glosor ni kita daripada Jawa. Daripada Jawa kita nak turun, kita glosor situ boleh.
Kalau qara glosor tak kemah. Dia kena salalin. Salalin nuzu kosong au. Nuzu lah. Wa ayyuba inna darabbahu asar rabbahu tiga tiga dah tak tunggu juga anni Mas Daniel. Dia kena gedek sikit lah. Anni Mas Daniel tu. Anni Mas Daniel tu. Aiyah, gitulah. Biar tak panah lagi pun tak apa. Maksudnya ada nampak pergerakan. Anni masaniyam. Dia ada apa? Getaran. Anni masaniyam. Wa anta arham. Ramah buat tu. Tu daripada Johor sampai ke Perlis, sampai ke Melaka, Sabah. Buat tu tak setia tu. Anni masaniyam wa anta arhamu. Pasal mata atas bah ke mana tu? Anni masani abdu wa anta arhamur rahimin. Boleh juga. Jamin dulu. Tidak jamin dulu juga. Hamba pun jamin dulu juga. Ada hal baru. Cuma kita kalau anni tu bunyi apa nak doa. Kita baru lagi baru langkah kedua baru. Ya sikit-sikit. Tak apa, boleh juga untuk kalau kita nak panah, kadang-kadang kalau suara kita sejuk, kita nak panah, perlu gitu. Okey. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Fastajabna lahu fakashafna ma tinggi doa pula dah. Fakashafna ma bihi min dur. Fakashafna ma bihi min dur. Lari. Dia gini sebenarnya. Fastajabna lahu. Ke situ kan? Fastajabna lahu. Atau pala kita panah syurida. Ni kita pala rendah dulu. Fastajabna lahu
gitu dulu. Fastajabna lahu fakashafna ma. Atu juga, cuma duduk belakang. Situ sikit ya. Fastajabna lahu. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur min dur. Aywa. Tak kerak ni maaf lah. Tak apa. Biasalah. Kita ngaji kitab kan. Puasan Pah ni duduk mana sebenarnya? Nampak semua duduk di atas Pah ke atas apa benda? Di kereta kan. Oleh Tarannum. Atas kereta? Balik ke Tarannum. Oh, kereta sendirilah. Ni boleh baca ke tak ni? Boleh. Boleh eh? Okay. Tengok skrin tak apalah. Silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi saya bagi tahu Ustazah Nik tadi, kalau kita daripada Johor sampai ke Perlis sampai ke Sabah, itulah bunyi dia. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau pergi ke Mesir tak pernah dengar macam tu baca. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, straight je. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh. Silakan. Ayyuba idh nada rabbahu anni massaniyad-dur. Anni massaniyad-dur. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Alhamdulillah. Fakashafna betul dah. Fakashafna bihi min dur. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi. Fakashafna ma bihi min dur. Fakashafna ma bihi min dur. Aywa. Anjuman, tafaddali. نعم تفضلي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أن
مسني الضر أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر Okey, kita teruskan suara suara lelaki ya. Saya turun sikit suara. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min 'indina. وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا. Itu Bayyati Husain. Kemudian setelah Bayyati Husain ini kita masuk Bayyati Ala As-Sabah. ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين ومثلهم معهم رحمة وذكرى للعابدين. شيخ فيصل تفضل. تفضل شيخ فيصل. وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Lagu Bayyati tapi ada jalanan soba sikit di situ. ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Ini perjalanan Syekh Abdul Basit. Syekh Abdul Basit. ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Batuk lagi. Haji Azhari sila. Wa atayna. Rendah sangat. Wa atayna ahlahu wa mithlahu. Tak jumpa lah mana. Wa atainahu
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين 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 أيوة يا رب kita ambil jalan sabar sikit. Sebab kita ayat ni wa ayyub. Jadi kita cerita ayat-ayat agak sentimental sikitlah. Lepas minggu lepas kita lakukan sabar terus. Sesuai dengan maknalah, sesuai dengan makna. Zamzul sila. Wa atainahu ahlahu wa mithlahu وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا قطعة وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا بابو يا ملوبك كده شو كسيكي وآتيناه أهله ومثلهم وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا okay. ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين أيوة جدي وسيتي هنيا سيلكان وآتيناه أهله ومثلهم معهم من عندنا وذكرى للعابدين ومثلهم Hmm.
Aiyah. Ah, Ustazah Nik, silakan. Atainahu ahlahu. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Sebutin mana? Rahmatan min 'indina. وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ جالي صوبة وَمِثْلَهُمْ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَذِكْرَى لِلْعَابِدِينَ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا Apa buat di situ pula? Dan apa? Ingat lagu. Minna rahmatan minna indina wa zikra lil abidin. Rahmatan minna indina wa zikra Aduh lah. Tak apa. Ibu nak tak biasa buat soba ni. Dia ada soba dia. Dia ada soba. Bayati. Tidak laku soba Bayati. Tapi jale soba. Jale dia. Syekh Abdul Basri dah selalu buat gitu. Eh? Okey, ngaji ngai abah abah dululah. Dia tidaklah Mustafa saja. Dia jalan ni dia minat juga berbasis sedap juga di sini lah. Dia ajar hamba lah. Orang lain tak tahu. Hamba ni dia ngajar pesing pesing lain sikit. Jadi kita pun ngajar lagu ni. Bebas sikit. Okey, sila tafadhali anjuman. Ataina وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَمِثْلَهُمْ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ فوق شوية وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَذِكْرَى Okey. Kita jawab. Baru nak jawab ni. Tadi tak jawab lagi sebenarnya. Wa Ismail wa Idris wa Zulkifli kullum min as-sabirin.
jawab. Syekh Faisal, tafadhal. Wa mithla wa Isma'il. Wa Isma'il wa Idris wa dzalkifli kullu minas. Kullu minas sabirin. Kullu. Wa Isma'il wa Idris wa dzalkifli kullu minas sabirin. Kullu minas sabirin. Kullu minas sabirin. Aywa. Ya Zahari, sila. وإسماعيل وإدريس وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. Nota saya tadi habis itu, tapi saya tambah lagi. كل من الصابرين. Kullu minas sabirin. Kok habis gitu? Jadi habis. Jadi habis. Bahat asalnya saya habis itu, tapi saya rasa tepat. Biri kena gantung di situ. Kullu minas sabirin. Kullu minas sabirin. Pak, kita nak tambah lagi. Oh, gantung. Ya, hari itu saya habis itu. Oh. Kemudian bila saya tengok pada ayat ni, struktur ayat ni. Kalau kita nak sambung mengurpe wa adkhalnahum tu, tak apa nak sedap. Jadi saya tambah lagi lah. Okey, Zamzul sila. Wa Isma'il. Wa Isma'il wa Idris wa dzalkifli kullun minas sabirin. Kullun minas sabirin. Kullun sabirin. Habis juga. Tak apalah, sebab kita awal tu kita aja habis. Jadi habis. Awal dah. Okey. Ajak ane Pasiti. Ah, Haji Mak Nabi ada panggilan kita. Ya, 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 ada Ustaz. Okey. Silakan. Tersara ke majlisnya? Ah, tersara Ustaz. Okey. Pasiti, sila Pasiti. Wa Isma'il wa Idris. وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. Tak apa, tak cukup panah.
wa Ismail. Tinggi sikit lagi. Wa Ismail. Ah. Wa Ismail wa Idris wa dhal kifli kullun minas. Terjadi belakang. Kullun minas sabirin. Wa Ismail wa Idris wa dhal kifli. Wa Ismail wa Idris wa dhal kifli kullun minas sabiri minas sabirin. Ajah ni, silah ajah ni, puan ni, silah. Ustazah ni, puan ni tak ada lagi. Ada. Ada. Dia suara tinggi lah ni ni. Tiga. Jawab, jawab. Wa Ismail. Wa Ismail wa Idris wa Zalkifli kul. Aduh, satu orang pun naik ni. Apa? Apa bunyi pun terus so cepik gitu? Aduh, tinggi. Terus suara tersepik lah. Sip, tinggi tidak tidak sepik. Lepas. Why is it? Tak dengar. Apakah boleh? Why is it? Wa Ismail wa Idris wa dhal kifli kullum. Tak jadi. Kullum minas sabirin. Kullum minas sabirin. Aywa. Tak pandai. Anjuman, tafadhali. Tak apa dah. Wa Ismail wa Idris wa dhal kifli kullum minas sabirin. Apa tu lekat aku tu? Okey. Cuma Nabi sila baca daripada mula. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Sila pula dah cuma Nabi. Ini ada. Cuma Nabi tu. Apa? Wa adkhalna fi atina innahum minas salihin wa adkhalnahum fi rahmatina innahum minas salihin. Cuma Nabi nak baca kejap ni. Ada buat tu. Wana, suara saja ada. Apa pun tu.
Hello? Mana api tu? A'udzubillah minasyaitan rajim. Dah je, belum lagi. Sila. A'udzubillah minasyaitan rajim. Okay. A'udzubillah minasyaitan. A'udzubillah minasyaitan rajim. Tinggi tu sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alih gitu. A'udzubillah minasyaitan rajim. Rendah. A'udzubillah rendah. A'udzubillah minasyaitan rajim. Gila dah. Ruana, cik mana api? A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayyu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأيوب إذ نادى Baca. Wa ayyuba iznada rabbahu. Wa ayyuba إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أبو جدي هجاهد أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله Teruskan. Wamislahum ma'hum. Fa'antainahu ahlahu wamislahum ma'hum rahmatan min indina. وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَذِكْرَى لِلْعَابِدِينَ. Hijah tu. Sabar tidak hijah.
Ah. Wa Ismail. Wa Ismail. Wa Ismail. Wa Idris. Wa Zakif. Li kullum min as-sabirin. Jadi hijah. Wa Ismail. Wa Idris. Wa Zakif. Li kullum min as-sabirin. Wa Ismail. Wa Idris. Wa Zakif. Kullum min as-sabirin. Okay. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. Tinggi sangat nih pengaruhnya cek mana api kita sangat tinggi sangat. Tinggi sangat nih. Haji Azhari sila ambil laki mana-mana selesa. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. زمزو سلا. وأدخلناهم في رحمتنا سلسة ولا وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. أيوة كما نبي سلا. وَأَدْخَلْنَاهُمْ Gimana Pi? Silakan. Ah, gila ya berada. Apa Siti? Wa adkhalna
Ya Allah. Ah, itu lagu ajar. Lagi. Lagi. Bayyati. Wa adkhul. Wa adkhulnahum fi rahmatina. Allah tinggilah ustaz. Semua macam tinggi. Wa adkhul. وَأَدْخَلْنَاهُمْ فِي رَحْمَتِنَا وَأَدْخَلْنَاهُمْ فِي رَحْمَتِنَا Dia pergi ke lagu lagu Nahawan ke lagu Sobah. Tidak Sobah ni Bayyati. Bayyati Syuri, Bayyati Harkat 7. Wa adkhalnahum. Wa adkhalnahum fi rahmatina innahum minas إنهم من الصالحين إنهم من الصالحين أيوة يا رتو يا من أبي سيلا تو Baca itu, baca lagi saya dah. Baca mana api. Sila baca mana api. Ha. Mana api kita tu. Ah baca. Wa adkhalnahum fi rahmatina. Ah. Wa isma'ila wa adkhalnahum fi rahmatina. Wa adkhalnahum fi rahmatina. وَأَدْخَلْنَاهُمْ فِي رَحْمَتِنَا إِنَّهُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Ha, sekat itu dululah hari ini insyaAllah. Sehingga bertemu lagi minggu depan insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.